Okey, hai, Assalamualaikum. Bertemu kembali bersama saya, Cik Ain dalam Seminit Resepi. Ya, hari ni Cik Ain nak buat menu buka yang bukan berkaitan dengan nasi sebab Cik Ain rasa macam dah bosan sikit makan nasi. So, hari ni Cik Ain nak buat pepperoni pizza. Resepi kali ni dibahas oleh Digi. Korang boleh download My Digi app sekarang dan dapatkan ganjaran pilihan anda dengan My Digi Reward. So, siapa yang mengidam lama tak makan pizza tu boleh cuba resepi ni, okey? Jom kita tengok macam mana Cik Ain buat.